Mimi. Mana tu? Hai Mimi. Rai. Ya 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 ya. Kenapa kenapa kenapa? Ya yeah, ya. Yeah. Macam bokeh. Macam bokeh. Ya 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 ya. Kita habis sudah ke? Lagi 2 map. I like my thank you semua mereka ski. Mi tak panas ke mi bilik ni mi? Panas gila. Panas pun aku ni. Subhanallah, ramai orang. I'm not okay. Tau gi ayam. Pila, you okay pila? Pila, pila. I'm okay. I will resize. Ah, lagi. Pian. That guy use the Okay, cantik sekali. Nice. Nice. Nak kena pak lari dah sini. Ada orang lari. Hey, Captain! Where are you? You kena cepat dah. Dah. Mana dia gila? Rata kah? Rata. Geek fam ni, bos! Mata ku ni. Oi, ada orang lagi lah! Oh my god. Tolong! Lo Flicker. Macam ML. Flicker. You lag or not? I don't understand. Are you lagging, Fila? Huh? Are you laggy? Spike. You know. Lagging. Lag. Lag. Kaki. No, not kaki. Not kaki. Oh, lagging. Nok kaki mah. Angel itu. Kita dah cakap kaki. Lagi kaki. Kado. Jumpok lagi. Thank you. Risa tak pandai sebut nama saya, serius lah. Elian non Elisa. Gempol lah, geng. Ada play tu. I need a scope. Oh my god.
lah. Mai, thank you. Pun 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 si. Nampak kok eh, Geek Fam Indo. Weh, dia bagus tu. Jiran, macam kenal tu, Jiran. Macam si tu? Sira, awak Jiran mana ni? Di mana, di mana? Aku on way. Nice. Watch out. Betul apa ni? Lagi. Hahaha. Panggempur lagi, nah. Arina cumi thank you. Pakai di bawah SR. Ashes, S. Capai thank you. Terima kasih. Ski. Apa ni happy? Apa ni happy? Ambil lagi. Oh my god. Baik dah Fila. Fila so good. Bro. Ada pun sakit habis Dia cakap aku tak handsome. Okay, kau suruh belajar tembak lagi. Baru cakap aku pergi. Dia pakai emoji tu ya. Apa nak punya? Aku tak boleh betul lah ada CSG kat belakang ni. Eki, nanti lah aku Peter Pan sikit gila. Eki. Okey. Captain. Oh, Captain. Papa jauh. Jauhnya. Nanti lah aku Peter Pan sikit. Peter Pan. Peter Pan. Tak bersamamu Ku rasa senang, ku rasa sedih. Air mata ini menyalakanku. Buat kita nak akak saya nak ajak aku tidur betul? Ayah Jikin lah Sen, jikin lah ni dah. Jangan tengok multitasking. Sambung, Captain. Multitasking betul lah kau ke? Apa? Sambung. Lagu apa? Lagu tadi kau dah ni tu. Aduh ki. Kau takkan pernah. Kau kena tahu lagu tu? Tak tahu lagu tadi. Apa lagu tu? Baik tu. Aduh, lepas aku. Makan aku dulu. Watch out. Gak apa-apa. Ada orang. Kamu pro. Tapi jangan thank you. Lagu apa?
Lagi Peter Pan lah. Kesedihan. Ya ampun, Vi. Kesedihan. Berat, berat. Naik bajai, berat. Berat, ya. Tak apalah. Vila, Vila nyanyi. Vila, sambung. Mana ke? Dia cakap lambat tinggal ke? Mana ke? Ada dia makan aku. 150 start. Aku hantar dia password dulu. Okay. Mama nak ask for thank you. Saya pakai train lah di saya. Macam mana? Tunggu dok, bawah ni dok. Sekejap, kawan duit. Tak mainan? Oh my god. It's a hurt. I need help. Captain. Apa yang terima bagi? Mereka bagi-bagi kena set siap. Makan okey lah, yang mana belum makan? Oh wow, dia makan kerosa pula dah. Hiya. Last guy, Lila. Lila pula, Vila last guy, go. One more. Ayah! Oh, ada dua lah. Kita dah angkat lah. Alamak. Vila! Oh no. Captain, Vila kena itu, cu. Captain! Andu. Tak chicken. Mati. Enemies ahead. Ayo, dia bakal kerusa gila. Ayo. Kalah sih. Tiga. Patah aku pula last guy tu bakal kerusa tu. Ayo. Bot. Laju dia bot ni. Tila mati dah ke? Ninggoy. Kau mati je. Ninggoy. Kau tu dapat in front of you, Captain. Captain! Ki! Ha. Dapat kau kanan tu gila. Orang gila, woi. Ah, nampak orang dapat. Yo, oh, was lambunya kau ni, woi. Kan dekat tembak. Kan tembak kau. Tembak gila lagi, tolong aku gila. Yo, awal tengah makan gila. Kau tengok, tengok mana gila. Dah patah balik. Hey you. Oh my god. You stop eating. Okay, tak akan tolong kau gila. Kita tengah makan gila, dia lari balik ke belakang gila cabut. Tak guna aku ni lagi. Dia tengah makan gila. Lari balik gila. Keruin lah. Keruin lah. Aku percaya dia ni. Elah. Aduh. Gak apa-apa. Okay lari. Gue ada AWM. Banyak ke? Oh, banyak. Gak pasang sangat dah si Muki tu. Itu. Tak kasi tinggal. Tak kasi yang sekali. Itu aduh. Sekejap saya bagi ID pass. Saya nak pakai ID pass. Saya nak ambil ID pass. Thank you.
Jangan saya ambil ni hari ni birthday aku Sen, Bisen. Aku Mahakimi, happy birthday bro. Baik makan tu. Makan makan. Saya ambil makan je guys. Ya. Aku nak cari Pasal nak tekan dia nak masuk tu kan. Tu belakang kau. Baik. Belakang ni, dosek ni, ni pergi kanan, ni pergi kanan. Dia sampai pergi kanan. Ini aku sniper dah pergi jauh-jauh ni. Boleh, dia jauh lagi. Pergi kanan tu high ground. Ya. Pergi aku ni. Ya, kayak ya. Ya, mereka saya. Kita main ni, jom. Ya, jom lah. Ya Allah. Ada stay dok. Pila, kamu okey enggak? Soal, soal, soal. Ini buat lagi. Pila. Ya. Okey enggak? Okey apa tu? Kamu okey enggak mati awal? Oh, okey. Okey. Cantik. Alright. Cantik. Dah, saya bagi dia pila lagi. Boleh lagi. Lepas tu dia bagi bokit pilan. Aduh, si batu. Kita tunggu dekat kolam jok ni. Room, ayah Allah. Jom ini, Boleh cek aku. Eh, room dong. Dekat pokok. Tidak kau lagi. Fila, kamu masuk room dulu. Okey. Lagi 2 minit, mau fly. Wow. Saya 13:14 saya dekat. Masuk. Jom.